Dak anu kumaha bapa ditu aya ungna. Aku bilang kau sama muka sama bapakmu, tapi kalau kau sumpu sama dia napa selidungnya setengah kilo. Mana setengah kilo ana cantiknya hidungku ini. Hah? Butam orang tua ini. Oke, jangan balik ke hidungnya loh. Hidungku macam hidung-hidung milikan ini. Loh, hidung-hidung milikan. Apa, apa pensakannya? Anu kuno, boleh gak 2000 kan? Oke, okay. Okay. Kasih apa? Kasih up lah pak, boleh gak 3000? Nah 3000 lah, perlu naik sikit kan? Boleh gak 3000? Perangkat nakal mari. Thank you.
daun-daun.